Hari ni aku keluar kawasan sebab aku ada sepijik kereta Volkswagen MK6 Golf tahun 2009-2010. Okay, nak jual. Sekejap lagi aku payung kat korang video, and then korang boleh tengok sendiri. Memang merlip bye. Stay tuned, tengok video. Jangan lupa subscribe, comment, like and share. Thank you. Sambil tunggu apa, MK6 tu masuk mengadap, kita tengok. Harta-harta ismi ulam raja di luar negeri. Kongostan, go ahead Gostan, Pakistan. Kau tengok V4S bye. Dia buat apa? Sangkut air je. Gila lah. R1M, tengok sangkut air juga. Kurang ajar, kurang ajar. Okay, ini pun aku akan share juga cerita pasal 2 biji superbike ni. Korang nak masuk spy? Boleh, tak ada hal. Okay, stay tune gang. Okay, nampak dari luaran bonet dah CF. Tu dia Rainbow. Dah CF. Tengok luaran dia. Okay, rim TE size 18. Okay. Brake Brembo 6 spot. Lampu belakang 6R LED. Okay, exhaust dia custom pipe Wolftronic. Sekejap lagi aku payung yang open ni. Sekarang tengah close ni, bising. Okay, kita tengok interior dia. Okay, untuk yang pada baru nonton, baru tengok aku punya YouTube ni, kereta ni nak jual. Kereta ni nak jual. Harga, sekejap lagi aku share dekat tajuk. Okay, okay, korang tengok lah apa yang ada dalam ni. Dia tolak semua. Little Joe bye. Little Joe di mana-mana. Okay, ni dalam ada. Okay, seat dia, seat dia pun okey lagi. Okay, ni seat belakang. Ini pun CF. Okay, engine dia standard lagi. Dia baru lepas tukar piston apa sebagai. Head pun baru. Dia dah tukar. So tak ada masalah lah. Okay, sekarang Wolftronic tutup. Kita dengar yang buka punya. Okay, ni standard yang dah tutup. Seadanya. Macam mana korang tengok, macam ni korang dapat. Tak kopik satu barang pun. Okay, cuma korang kena buat sikit lah. Kat sini, ni aku bagi tahu awal. Biasalah perempuan bawa kan.
Perempuan bawa mesti ada calar sikit macam ni. Yang lain korang tengok macam ni lah. Apa korang tengok, korang dapat. Okay, jom aku belanja korang apa ada dalam ni. Jom. Okay, ni bahagian enjin dia. Okay, korang dengar sendiri lah. So macam ni lah. Tak ada kopik atau barang, apa korang tengok itu korang dapat. Kereta ni owner dia nak jual sebab dia nak upgrade. Dan nak upgrade apa tak tahulah, tak tanya detail kat dia. Maybe untuk family car ataupun sport car ke, wallahualam. Betul, kereta tu macam mana Nas? Ni untuk pengetahuan korang, member aku lah. Dia meniaga durian krim. Kereta ni? Takkan macam ni je, bagi komen sikit. Apa lah, kau delete balik ni. Takkan delete. Tak ada video. Aku tak fikir lagi ya. Tak fikir, mana boleh fikir-fikir. Apa yang aku tengok lah. Speechless. Speechless sebab apa? Cat dia aku tengok lawa bhai. Satu je aku nak cakap, pakai kereta ni memang belaju. Belaju. Kala pula biru seksi. Sebab owner cakap, walaupun overhaul engine, piston dah tukar, pihak atas pun dah tukar. So korang tak payah pening kepala lah. Sebab barang dalaman je lah. Kita tahun 2009 2009 dah 11 tahun. So korang expect macam mana kan, takkan nak macam baru. So sebelum dah ada problem, dah settle, dah tukar lain, and then korang boleh pakai, tak payah pening-pening kepala lah. Okay, exhaust Bathronic, korang sendiri dah tengok tadi video tu, bila buka bila tutup macam mana bunyi dia. Okay, korang tengok sendiri macam mana. Okay, kalau korang ada buyer, kalau korang nak beli, ada special harga lah. Tapi kalau korang ada buyer ataupun kawan-kawan yang nak beli, korang boleh dapat gaji. Korang just WhatsApp aku, nanti aku tinggalkan nombor WhatsApp, korang boleh gaji. Yang risau, owner memang baik hati. Boleh sembang punya. Boleh sembang punya. So korang boleh sembang lah dengan owner ke mana. Betul, puas hati babe. Memang puas hati tadi. Kalau dia memang menarik. Jom kita tengok. Gila geng. Okay, nombor plate sekali jalan eh. Tak ada ambil-ambil meh. So korang beli memang nombor plate lawa. VW Volkswagen. 3 nombor 364. Lawa amat. Mercik. Okay, dia nak belanja. Cruise control. Okay, korang kalau nak belajar cruise control, nanti dia ajar. Ataupun korang boleh tengok video-video sebelum ni. Kan, video-video macam Nizam Black, dah dia ajar macam mana nak cruise control. Macam kereta ni ada loss control tau. So memang syok pakai lah. Macam terancam tak terancam. Okay, aku ringkaskan kat korang pasal Volkswagen tadi. Okay, Volkswagen tu Volkswagen MK6
Golf GTI tahun 2009 2010, and then part-part yang ada pada kereta tu korang dah tengok tadi dalam video tu, seperti bonet depan CF, spoiler belakang pun dah CF, lampu belakang MK6R, and then piping custom Valvetronic, boleh buka boleh tutup, and then piston pun dah tukar baru, head atas pun dah tukar. So korang kalau yang mana perlukan duit, korang boleh share ataupun cari buyer, and then korang boleh WhatsApp aku, and then kalau buyer tu confirm beli, jadi beli, owner akan bagi hadiah kat korang. Berapa itu aku tak tahulah. Okay, janji ada kan. Aku buat video ni sebab owner rapat dengan aku kak, and so dia beritahu dia nak bawa keluar kereta baru, and then dia nak lego kereta ni sebab dia pun nak fokus pada kereta lain. So kereta ni dia takut tak terbela kan, so dia nak jual. So korang boleh tengok. Apa-apa pun, thank you kat korang yang mana dah tengok video aku sebelum-sebelum ni, yang mana dah subscribe, like, comment and share. Aku ucapkan terima kasih lah kat korang. Korang memang supporting the best, and then pada team-team YouTube aku seperti Wakyar, Nizam Black, Pekin, and then Wan Casper, sebab bantu aku untuk paksa aku buat video balik. Sebab yelah, aku dah berapa bulan tak ada video kan. So aku buat video balik, dan korang pun aku tengok feedback memang supportive sangat-sangat lah. Thank you for korang. Thank you so much. Okay, apa-apa pun, stay safe, jaga diri. Thank you. Assalamualaikum.